Asa, this is Hassan for Collectible Culture. Hari ini kita nak cerita tentang permainan tradisional Japan, iaitu Kendama. Okay, so dekat tangan saya ni ada Kendama daripada Bandai, iaitu KDX, aka Cross Kendama. Okay, so apa yang spesialnya pasal Kendama ni ialah edisi daripada Dragon Ball. So Bandai KDX buat collab dengan Dragon Ball, so maka terhasil lah Kendama yang special macam ni. Okay, so sejarah sedikit pasal Kendama ni. Kendama ni ialah permainan tradisional Japan. Okay, asalnya dia buat daripada kayu. Dia ada bola, dia ada cup, cawan lah bahasa Melayu dia. So ada spike dia. So cara main dia macam ni, kau nak masukkan dalam lubang dekat ball tu, kat bola tu. So ada lagi-lagi trik-trik dia. Big cup, small cup, base cup, Sawadi Cup. Okay, so nanti aku akan ajar sikit-sikit lah basic-basic Kendama yang lepas habis video ni. Okay, so kalau korang nak tahu, diorang pun ada collab dengan anime lain, iaitu One Piece. And then diorang ada collab dengan mascot daripada Japan. And last but not least, diorang ada collab dengan artis Japan, iaitu EXO Tribe. Kalau so, siapa-siapa yang dah biasa dengan lagu Japanese, diorang kenal lah sampai EXO Tribe. Dia kumpulan yang agak famous dulu kala, ramai yang kacak-kacak dalam tu. Okay, so aku beli ni sebab yelah minat Dragon Ball kan. Ada benda best sikit cerita pasal ni. Tapi nasib baik ke lah dapat Kendama ni dengan harga yang mampu milik. Sebab kalau tak dekat eBay harga merepek RM2,300. Padahal masa first release baru dalam RM60-70. And produk ni tahun 2014, so 5 tahun. Mari kita menyah kotakkan Kendama KDX Dragon Ball ni. Mari. Hey yo, okay. Sekarang part paling best iaitu menyah kotakkan, meng-unbox. Okay, kalau kita tengok packaging dia, KDX, okay, tahun 2014, daripada Bandai. So ada silver sebelum ni printing. Okay, and then daripada tepi dia, KDX, cross Kendama. So, kenapa dia ada cross, ada sebab dia, nanti saya cerita. Okay, so ni description dia in Japanese. Ni punya base cup, deep cup dia. And then yes, Goku Super Saiyan Shenlong. Okay, so ni packaging dia, Dragon Ball. Okay, so ni aku tahu mungkin ada special campaign last time kot. So kalau korang collect ni, mungkin boleh dapat special parts daripada KDX. Okay, kita kotak ni full. Kalau warna-warna hijau terang-terang neon ni kan, color-color bold ni memang buat fetish. Okay, tengok apa dalam ni. Oh, so ni dia punya manual. Okay, terus. Oh, ni apa ni? Okay, ni kalau korang boleh nampak, ya, ini apa ni? Trick Legend. Okay, kalau bahasa orang putih dia, kita panggil trick ni downward spike lah. So, dia punya bola tu kat bawah, so korang tarik spike masalah tu. Agak susah, nampak macam senang tapi sebenarnya susah agak lah nak buat kan. Legend Samurai. Tu downward spike ni, upward spike tak silap. Tak silap je lah. Okay, tu tak apa. Tu semua trik-trik yang legend katanya kan. Okay, so ini manual dia. Nothing much. So, sebab Kendama ni game simple, tapi dia punya trik tu rasanya berjam-jam lah baru dapat land. And korang boleh tengok dia punya macam basic, macam mana nak land kat big cup, small cup. Okay, so ni, oh, dia bagi tutorial trik-trik yang simple. Oh, ni ke big cup Moshikame. Oh, naruhoro. Sugoi ne Moshikame. Tak apa, nanti aku akan tunjuk sikit lah trik-trik yang simple lah. Okay, done with the manual. Okay, so apa yang best ni pasal Kendama Cross ni? Okay, kalau korang tengok kan, Kendama biasa dia punya size big cup tu dengan small cup tu and base cup dia memang standard macam ni size dia. So
mungkin Bandai nak buat benda ni macam bagi budak-budak macam senang nak belajar. Korang boleh buka benda ni and tukar cup dia. Nampak? Ha, so bila kau nak land trick ni, dia jadi senang tau. Ha, kalau pakai yang kecil ni, so dia punya possibility dengan yang ni lagi senang nak capture, nak tangkap bola tu. So semua dia punya cup ni korang boleh tukar. So this is what they call cross lah. Sebab kenama sebelum-sebelum ni yang kayu ni, korang tak boleh adjust. Dia punya cup tu memang size standard. Okay. So ni dia punya string. Tengok kesukaan orang lah. Dia setengah suka tali panjang, suka tali pendek. Okay, yang best ni pasal kenama Dragon Ball ni, kalau korang yang layan Dragon Ball daripada first, signifikasi apa bola Dragon Ball tu, yang nombor 4 ni agak panjang cerita dia. Tapi kalau dipendekkan macam Goku first dapat bola Dragon Ball yang nombor 4 ni lah. So rasanya diorang design pun based on Goku punya nombor favourite untuk Dragon Ball tu, nombor 4. So maka jadilah nombor 4 dekat dia punya ball ni. So kalau korang boleh tengok ada nombor 4 bintang ni, 4 lah. Okay. So rahsianya ialah Dragon Ball ada 7 biji semuanya. Okay. So dari apa yang kita lihat, dia punya warna oranye ni memang just nice lah. Oranye biru ni macam apa? Macam Goku punya baju. Di oranye dengan apa neon green ni pun nampak macam style lah, nampak macam colour pun menarik kan. So nothing much nak cerita pasal kenama ni. Cuma just dia punya design tu je lah yang buat dia menarik. So benda ni boleh tukar. Okay. So jomlah kita proceed macam mana nak main dengan kenama ni. Dia punya trick basic apa semua. So let's go. Okay guys, aku boleh ajar lah trik simple-simple sikit untuk kenama ni. Sebab aku tak adalah fokus sangat mekanik, tapi reti lah satu-satu trik dia kan. Okay, so kalau korang boleh nampak mekanisme dia, this is a small cup, big cup, base cup, so ni spike. So kalau korang perasan kenama ada bola ni ada lubang. So konsep dia nak main tu ialah masukkan lubang tu dalam spike ni. So dia macam so buat macam mana trick korang buat sekali pun kan, buat pusing ke apa, ending ni kena spike. Tak kisahlah korang nak spike macam mana pun, janji bola tu masuk dalam ni. So maknanya trick korang save. Okay. So salah satu trick yang paling basic lah, iaitu nak spikekan bola ni macam ni kan. So korang letak kat bawah tu, maksud jangan sentak, bawa momentum bola tu ke spike tu. So dia push. Nampak sangat dalam tak main. Woi. Okay. Nampak? So tu paling basic lah. So one more time. Okay. So ada banyak trik je lah. Kalau korang dapat di sini pun boleh macam ni. Masuk. So benda yang korang boleh train iaitu spike yang macam tu. Masuk yang apa trik yang small cup, big cup, base cup lah. So korang boleh buat macam ni. So ni okay. Small cup, big cup, base cup, so spike. Biar aku tak boleh buat lah kot.
Okay, itu, and then we try yang ni. So, tu je lah trik-trik yang nampak macam simple tapi tak pun. So, kalau korang teringin nak rasa main kedama, bolehlah beli kedama yang kayu. Okay, kalau korang cari kedama cross ni macam dah macam makin susah lah sebab benda ni dah tak ada production lagi kan. Okay, so apa-apa pertanyaan pasal kedama boleh tanya di ruang komen. And then jangan lupa like, subscribe dan support lah kalau tiba-tiba kaca. Bye.